Di Zarah. Bersama dengan kita dah berada di hujung Skype waktu ini Kita bersama dengan tak lain tak bukan one and only Ustaz Muhammad Abdullah Al-Amin Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam <Sid> <Sid> Warahmatullahi Wabarakatuh Ya Ustaz ya hmm. <Sid> Alhamdulillah Alhamdulillah Saya seorang tua macam ni lah Alhamdulillah Yang penting masih lagi kedengaran suara Ustaz Kan di Radio UK ah, ah. Itu yang paling penting Hari Isnin mesti kena suara Ustaz Muhammad Abdul Alamin <laughs> Allah. Dan Alhamdulillah hari ini bersama dengan Ustaz Kita nak sambung lagi Perkongsian Asmar Husna Penyelesaian Masalah Keluarga Dengan Nama Allah yang ke-86 Nama apa Ustaz? Al-Muqsid Al-Muqsid Al ha, Baik kita teruskan saja pada pengajian kita Silakan Ustaz Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wa ala ali wa wa man tabi'ahu wa man nasar wa wala. Alhamdulillah. Allah, uh, di JKIT. Sosial kepada seluruh ibu-ibu, wakak-akak, ibu, ayah-ayah, abang-abang, setahdi-adik yang saya sayangi. Dan saya doakan dengan kebaikan sekalian daripada kejauhan eh kita berada di rumah masing-masing sudah memulakan sudah memulakan kembali norma baru kita. Mudah-mudahan Allah beri kesembuhan amin. segera kepada kita masyarakat kita dan negara kita amin darbelah amin insyaallah. Jadi ibu-ibu, kakak-kakak, tuan-tuan muslimin muslimat muslim, sekalian pada hari ini kita kongsikan nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala Allah Al-Muqsit, Allah Al-Muqsit iaitu Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang mengadili. Allah Subhanahu Wa Taala yang mengadili. Jadi uh, kita ni hidup di dunia ini uh, bukan uh, sekadar di sini. Okay? Jadi uh, kita uh, berada di sini hanya sementara dan kita sedang mengutip sebanyak mungkin bekalan untuk kita balik ke negeri asal kita iaitu akhirat. Jadi akhirat adalah negeri yang kekal abadi dan Allah Subhanahu Wa Taala menyebut Auzubillahiminasyaitannirrajim walal akhiratu khairu wa abqa dan akhirat itu lebih baik dan lebih kekal. Jadi nak citanya kat sini akhirat lebih baik dan juga lebih kekal kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi di dunia ni bukan tak baik bagus. Eh, tapi akhirat lagi bagus. Di dunia ni bukan tak baik baik tapi akhirat lagi baik. Di dunia ni bukan, bukan tak best best tapi akhirat lagi best dan lagi kekal kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa yang berada di akhirat sana? Di akhirat sana ada pengadilan. Allah Subhanahu wa taala al-muqsid, Allah Subhanahu wa taala yang akan mengadili setiap daripada makhluk-makhluk yang ada di dunia ini dan manusia yang diberi taklifan dan juga jin Eh, maknanya Allah akan adili segala perbuatan-perbuatan baik, segala perbuatan-perbuatan buruk, segala perkara-perkara yang berkaitan eh, mereka dengan sesama mereka dan sebagainya. jadi ini salah satu gelaran Allah Subhanahu Wa Taala iaitu Allah Subhanahu Wa Taala Al-Muqsid, itu Allah yang Maha Mengadili. Ibu bapa kakak, tuan-tuan muslim-muslimat yang saya sayangi dan saya doakan yang kebaikan sekalian eh. Sebab itu untuk kita ni diadili dengan selamat, kita kena faham dua benda. Kan kita kena selalu membuat amalan dan apabila kita nak membuat amalan, kita kena faham dua perkara. Okay, jadi hari ini nama Allah Al-Muqsit, Allah yang Maha mengadili, kita kena faham dua perkara dalam kita sini sentiasa berusaha untuk kita mengumpul bekalan untuk balik ke akhirat, dua perkara yang kita kena faham. Apa dia? Yang pertamanya ada usaha yang melahirkan usaha Okay, salin eh? <laughs> Yang pertama, ada usaha yang melahirkan usaha Dan yang keduanya, ada usaha yang memberhentikan usaha Okey, dua benda ni ya. okay, Salin dulu, nanti saya akan ceritakan konsep dia ya. Pertama, ada usaha yang melahirkan usaha Dan yang keduanya, ada usaha yang memberhentikan usaha kalau dalam uh, istilah ilmu psikologi dipanggil uh, dalam kita berusaha ni yang pertama ni dipanggil create create create. Kita kena berusaha untuk melahirkan usaha, create create create, usaha usaha usaha. And, dan ada yang uh, dipanggil yang keduanya usaha memberhentikan usaha dalam ilmu psikologi dipanggil sebagai uh, create anti create. Create yang akan memberhentikan uh, creation. Maknanya Uh, apa usaha tu. Ada usaha yang akan memberitikan usaha. Ada usaha yang akan melahirkan usaha. Dan ada usaha yang akan memberitikan usaha. Pening lah usaha, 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 Berapa semua ni kan? Oh, apa <laughs> Kita akan kongsikan. <laughs> usaha, usaha berapa ni? jadi, okay. uh, jadi, jadi maknanya, uh, salin dulu istilah ni. Uh, create, create, create. usaha melahirkan usaha. Dan create, anti-create. Iaitu usaha memberhentikan usaha. Ini yang kita kena faham. Ha, supaya kita bila kita nak berusaha tu benda, kita kena faham apa benda yang perlu kita usahakan dengan bagus. Ibu bapa kakak tonton tuan muslimin dan muslimat Ahmad Tuan Nasikilan. Okey. Jadi kita kita bagi contoh untuk senang faham. Ya. Usaha melahirkan usaha. Okey. Usaha melahirkan usaha. Contoh pada hari ini. Katakan. Kita disuruh berusaha. Ya. Allah Allah sebut. Fakulik malu. Kau beramallah. Beramallah. Allah sebut dalam Quran. Laha sahabat wa alaiha matkasabat bagi mereka apa yang mereka usahakan bagi mereka apa yang mereka usahakan kita kena usaha eh? okay jadi usaha melainkan usaha contoh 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 kan eh? katakan eh di JKIT ibu kakak sekalian kan hari ni kita datang majlis ilmu kita berusaha untuk hadir majlis ilmu kan maknanya kita berusaha untuk datang majlis ilmu kita berusaha kan eh? jadi kita start kereta daripada rumah kemudian kita pergi ke masjid kan kita pun dengar majlis ilmu kan jadi kemudian ketika berada dalam majlis ilmu, kita melahirkan usia yang lain. Apa dia? Apa dia? Kita menyapa orang. Sebab dalam hadis Nabi SAW suruh kita ni menyapa orang. Absyus salam bainakum. Kamu sapalah orang dengan keadaan mereka dengan memberi ucapkan salam. Ha? Jadi kita pun Assalamualaikum. Assalamualaikum. maknanya ha, daripada usia, dia akan melahirkan satu usia yang baru. Melahirkan salam. Daripada salam, kita berukhwah dia melahirkan usia yang lain. Kita berukhwah. Kita bertanya, eh, apa, apa khabar? Awak dari mana? Oh, saya tinggal kat belakang ni. Oh, awak? Oh, saya tinggal kat belakang ni juga. Eh, tak pernah jumpa pun. Haa, sebelum tak pernah usaha. <laughs> oh, sama-sama belakang. Okey. Daripada usaha, melahirkan usaha. Usaha, melahirkan usaha. Dah, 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 dah berukhwah. Dah bersemang-semang. Usaha, melahirkan, melahirkan usaha. Apa dia? Eh, dengar cerita kan. Dekat sana tu ada ada rumah anak yatim lah. Eh, apa kata kalau kita ziarah? usaha melahirkan usaha. Kita pun okey, ziarah jumaah, kita pun mencadang, kita ziarah ke rumah anak yatim. Daripada ziarah rumah anak yatim, usaha melahirkan usaha. Kita tengok eh kesiannya budak-budak ni kan, katilnya tengah sengit, bantalnya pun dah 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 dah, dah maknanya dah dah, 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 dah rata lah kan. Eh, maknanya makan dia Menilalkan pun mungkin eh. tidak <tarkansi> tak terbabit terurus semua kan. Maka usaha melarikan usaha. Maka eh kita fikir satu benda lah maka kita menderma. Usaha melahirkan usaha. Dengan derma tu kita fikir dengan skala lebih besar lagi. Eh, telefon kawan-kawan lah. Eh, apa nama? Nak tak apa kita apa kita kita derma mana item sana tu. Usaha melahirkan usaha. Kemudian apa lagi? Kemudian kita pun kita pun akan ramai datang ke kawan kita. Kita bawa anak kita, kawan kita bawa anak dia. Oh, mama tu keluarga datang. Eh, eh, anak kita dengan anak kawan kita berkenan pula usaha melahirkan usaha berkenaan akhirnya berbesan gitu. <laughs> ha, nampak tak? Dia ada dipanggil create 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 ataupun usaha melahirkan usaha. Allah suruh kita berusaha, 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 berusaha untuk usaha yang melahirkan usaha. Okey. Hmm. Kemudian yang keduanya. Yang keduanya untuk kita lebih faham eh sebelum kita berrehat, usaha usaha yang memberhentikan usaha. Hmm. Ada juga orang yang berusaha tapi usaha itu destroy. Destroy. Dia merosakkan usaha yang akan datang. Contoh, bermula dengan apa? Okay, kita datang majlis ilmu. Kita datang majlis ilmu. Eh? Kita datang majlis ilmu. Jadi datang majlis ilmu, datang-datang, usaha tu datang. Tapi kita membuat satu benda yang akan memberhentikan usaha. Kita tengok ustaz tu kita kata, eh ustaz ni betul ke ni? Kan ha, dia ada tauliah ke apa semua tu? Kan? Ha? tak bagulah ustaz ni kan? Maknanya Me, kita kita membuat tu benda yang akan memberhentikan usaha yang lain. Kemudian kita berjumpa kawan-kawan kita ketika eh usaha tak bagus lah bos semua kan. Ya, eh, maknanya kita ajak kawan-kawan untuk memberhentikan usaha. Hmm. Eh, ha? Kemudian eh apalah AJ ke masjid ni apa tak bagus ada bos semua kita kita komen lah. Eh, padahal kita tak pernah tanya dia Ha, eh, duit masjid, duit surat tu cukup ke tak cukup Kita komen aja kerja Akhirnya apa Oh, bergaduh antara kita dengan AJK Kita tak puas hati tu, tak puas hati ah, Ada je tak puas hati Akhirnya apa? Merajuk Akhirnya apa? Tak datang masjid. Maknanya ada kadang-kadang Kalau kita tak perasan Kalau kita tak faham benda ni Ada benda-benda yang kita buat Dia memberhentikan usaha yang lain Dia memberhentikan usaha yang lain Jadi maknanya Kita kita, kita buat tu benda Akan terhenti usaha Kita buat satu benda Tak puas hati, tak puas hati Akan terhenti usaha Kita buat benda tu Akan terhenti usaha-usaha yang lain Ha jadi maknanya Allah al-Muqsit Allah akan mengadili Allah suruh kita berusaha cuma kita kena faham dua benda kan ada usaha yang akan melahirkan usaha-usaha yang lain dan ada usaha yang akan memberhentikan usaha-usaha yang lain ha, itu kita kena awareness kena ada kematangan eh kita kena ada kefahaman kita kena ada fikir yang panjang sikit kalau kita mungkin nak nak berterlingkah dengan orang pun semua kita kena fikir sikit ha, Okay untuk kita lebih faham mm -hmm. dan kita kaitkan dengan bak rumah tangga. Yep. Aha, kita berhenti berehat sebentar. Ya, yeah. apa usaha nak kena usaha, apa usaha yang boleh menghentikan usaha. Kita akan belajar dalam mm. rumah tangga konteksnya bagaimana kita akan belajar lepas ni. Untuk anda sekarang, awal-awal ni, jom-jom kita share, share, share. Tekan butang share di FB Ikim yeah. FM dan juga FB Ustaz Muhammad Abdul Alamin. Untuk anda jangan ke mana-mana teruskan kesihatan bersama kami. Tentunya hanya di Ikim Inspirasi Inforia Islami melalui perkongsian persona di Zara. Kita sambung lagi Ustaz. Uh, perkongsian kita silakan Ustaz. Okey. Terima kasih DJ Kak Ati kepada seluruh ibu-ibu, kakak-kakak, ibu, ayah-ayah, saudara abang yang saya sayangi dan saya doakan yang kebaikan sekalian. Okey. Hari ini kita bincang nama Allah Subhanahu Wa Ta'ala Muksid dan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha Mengadili. Dekat akhirat besok Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan mengadili setiap perbuatan, setiap kelakuan dan setiap amalan kita. Yang itu Allah sebut dalam Al-Quran laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Bagi mereka apa yang mereka usahakan dan bagi mereka apa yang mereka usahakan. Jadi, kita dah apabila uh, kita bercakap tentang usaha, ada dua benda yang kita kena faham pada hari ini iaitu ada untuk berusaha ni ada usaha yang melahirkan usaha dan ada usaha yang akan memberhentikan usaha. Kan? Usaha yang melahirkan usaha-usaha dan usaha yang memberhentikan usaha. Okey. Jadi, uh, kita dah kongsikan tadi satu contoh. Sekarang kita nak kongsikan dalam rumah tangga contohnya, dalam rumah tangga. Okey. Kenapa dalam Rumah tangga, Nabi SAW Banyak hadis-hadis Nabi Untuk kita banyak terlibat Dengan benda-benda uh, Berkaitan suami, isteri. Contohnya Nabi SAW uh, Mengajarkan kita untuk mengucap terima kasih kan, Kepada isteri kan? Maksudnya, berterima kasih kepada suami Berpasangan kan. Nabi suruh kita uh, Untuk bersentuhan Pegang dan berpegang ni sunnah eh? Berpegang, berpegang tangan ni sunnah Gugur dosa-dosa hmm. daripada tangan Suami, isteri yang berpegangan kita memandang pasangan kita dengan kasih sayang, maka Allah akan memandang kita dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Apa lagi antaranya? Nabi SAW mencontohkan bagaimana Nabi membantu perihal-perihal rumah tangga. Nabi SAW, Nabi SAW mencontohkan bagaimana Nabi memanggil pasangannya dengan panggilan dan gelaran yang sedap didengar. Dia memanggil Sayyidina Aisyah dengan panggilan Humairah. Humairah ni daripada perkataan Ahmar wazan dia kalau uh, dia punya acuan bentuk perkataan tu dipanggil tasghir humairah daripada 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 perkataan ahmar merah humair maknanya si merah yang kecil dalam konteks bahasa Melayu cute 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 Nabi panggil isteri cute alamak eh maksudnya romantik Nabi SAW alaihi wasallam macam tu saja itu okey jadi maknanya uh, kena Nabi sebut nazifu afna abuyutikum kamu dalam bersihkan kawasan rumah kamu Kenapa kenapa dalam rumah tangga ni banyak Nabi ajak kita terlibat dengan benda-benda berkaitan suami isteri. Bukan semata-mata berkaitan yang kewajipan semata-mata. Nafkah batin, maknanya nafkah zahir kita bagi. Tapi terlibat dengan benda-benda demikian sebab apa? Benda-benda demikian dia akan, melahir, usaha akan melahirkan usaha dia akan melayakan usaha. Sebagai contoh, hari ini kita bangun tidur. Biasa isteri kita akan terus kemas, Beri masa dapat dapur. Cuba kita buat hari ini satu. Satu benda lah. Kita baik, apa nama, apa, bangun daripada tidur kita cuba sama-sama angkat baju kotor pergi ke dapur. Itu usaha tau. Itu usaha. Sampai di dapur, kita cuba tengok sejak keliling dapur kita. Eh, dapur aku ni kan. Sebelum ni kita pergi dapur, dapur lah. Tapi cuba tengok yang mengkrit usaha baru. Eh, eh, dapur ni lama dah tak dicat. Kan? Mana akan melahirkan satu. Eh, ah, biarlah isteri yang masak ke dapur ni biar ceria sikit. Rupanya asap hitam dah atas dapur tu kan mungkin kalau ada duit kan boleh belikan yang apa uh, ventilator tu kan uh, maknanya keluar ke asap ke apa semua kan kita tengok dapur kita eh berkarat dah dapur tu kan dia akan melahirkan usaha maka kita pergi kerja hari ni balik kita kita beli sabun lah sabun yang bagus sikit untuk bersihkan sinki usaha akan melahirkan usaha kan kemudian apabila kita cuba bersihkan tengok tu eh susah rupanya bersihkan ya maka kita akan rasa eh susah Rupanya isteri sebelum ni ingat mudah ke dia masak sambil nak mengendalikan dapur tu kan okay. maka dia akan melahirkan satu kefahaman yang akhirnya akan melahirkan kasih sayang usaha melahirkan usaha mm -hmm. kan tapi okay, kita tengok contoh yang kedua usaha memberhentikan usaha bangun pagi-pagi terus komen apa benda ni tak kemas ni lagi apa semua ni kan, mm. kan? makan contoh sarapan ada je tak kena. Ini, ini, sosnya mana ni? Ini, ini, ini kicapnya mana ni? Ini sambalnya mana ni? Tapi makannya habis. Ada kita, lagi tak, lagi tak. Tapi komen aja. Isteri yang masak, mood pun tak okey. Mungkin dia akan merajuk. Kan? Mungkin dah tiga hari tak bercakap. Nampak tak? Satu usaha yang akan memberhentikan usaha. Kan? Ha, ah, sebab itu, kita kena pada rumah tangga. Sebab itu dalam rumah tangga, Nabi SAW ajak supaya fa'fu anhum, makna maafkan, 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 doakan. Dalam Quran Allah sebut, ku anfusakum wa ahlikum nara. Kamu jagalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka. Nak jaga ni kena didik dengan sabar, kena banyakkan, kena maafkan, eh, kena bimbing. Sebab dia akan melahirkan usaha-usaha yang bagus. Saya dikongsikan pada kelas-kelas yang lepas kita ni nak anak kita baik, nak isteri kita baik, nak suami kita baik. Paling kurang kena tegur dalam hidup tu ada 10,000 kali teguran. Kan? 10,000 kali. Daripada mana datang 10,000 kali? Dalam hadis Nabi SAW menyebut bahawa adib warada kasabaan. Kamu dah ada didik anak kamu 7 tahun sampai umur 14 tahun. Didik tu tegur. Eh? Tegur ajar diadab tegur 14 tahun. Okay? 7 sampai 14. 7 tahun. Eh? Kalaulah tujuh tahun tu satu hari, satu hari kita lima kali teguran, satu hari untuk untuk ambil sempurna dengan lima waktu semayang kita tegur, kan? Eh? Maknanya setahun ada 365 hari, kali dengan lima, kan? Eh? Kali dengan tujuh Betul. tahun dia akan jadi lebihkan 12,000, 12,000 kali teguran. Kalau kita kita bundarkan 10,000 kali teguran, kan? Eh? Jadi katakan isteri kita kita rasa apalah dia ni perangai tak apa, apa. Mungkin dia kurang ditegur oleh mak ayah dia. Betul. Jadi kita kena sambung tugas mak ayah dia untuk tegur. Hmm. Kan? kita tak suami kita, apa perangai teruk sangat ni, marah sebaran apa semua. Mungkin dia tidak ditegur oleh mak ayah dia. Kita sebagai isteri kak, kita kena sambung tugasan itu untuk menegur. Bagi anak-anak kita pula, kita kena faham benda ni. Anak aku nak jadi baik mesti kena tegur. At least 10000 kali teguran. 10000 kali teguran at least. Jadi maknanya apa? Maknanya kita kena usaha untuk terus amar ma'ruf nahi mungkar dalam keluarga tu. Maka apabila kita tegur, kita sabar, kita maafkan, usaha melahirkan usaha. Tapi kita tak tegur, kita komen je banyak, kita kita peleceh je banyak, kita tak menghargai banyak, itu usaha yang akan memusnahkan usaha. Usaha yang akan mem mem memberhentikan usaha yang lain akan ha, bini merajuk sebab tu kan kalau deraka kepada suami contohnya kan terhapus amalan dia bukan terhapus amalan yang lepas-lepas semata-mata terhapus amalan yang sepatutnya kita buat kebiasaan kan ha, maknanya kan oh deraka kepada suami terhapus amalan amalan apa biasa kita kita mungkin buat sarapan untuk suami kan kita mungkin keluar sama-sama hari ni merajuk 3 hari tak nak buat sarapan malas baiklah contohnya kan kan memberhentikan usaha maka terhapuslah amalan eh biasa biasa elis pun juga lah bersembang berbual suami isteri ni kan dapat ber berdatangkan pahala kan eh, hari ni mengajuk malas tak bercakap seminggu kan seminggu tak ada pahala bercakap maknanya menderaka dia akan dia akan menghapuskan amalan amalan yang akan datang yang kita tak buat pun amalan tu akhirnya ha sepatutnya rumah tangga gedung kepada pahala kan eh, sebab tu syaitan ni antara benda yang dia nak hapuskan adalah Rumah tangga Sebab rumah tangga Gedung kepada pala. Jadi bibur kakak kak, Tuan-tuan sekalian, Rumah tangga Abang-abang Ayah-ayah Kena banyak bersabar Akak-akak Ibu-ibu Kena banyak bersabar Kena ingat benda ni Allah Al-Muqsid Allah yang akan Mengadili kita Dia nak tengok amalan kita Jangan sampai kita Dibisikkan syaitan Untuk membuat usaha Yang akan Memberhentikan usaha Ketepikan merajuk Ketepikan komen Yang negatif Ketepikan uh, Apa nama Benda-benda uh, yang Mungkin memperbesarkan Benda kecil kan uh, uh, apa nama uh, kena, kena belajar untuk memaafkan belajar memberi ruang isi merajuk bagi ruang dia jangan kita kita balas kita react dengan benda, -benda tak baik dia akan membetikan usaha kan kena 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 belajar untuk uh, bagi masa dekat dia kan kita boleh jenis terjah-terjah jom jom pergi dia tak boleh dia kena planning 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 nak balik kampung tiga hari kena kemas kita dua jam nak balik kampung pun boleh pergi benda tu pun boleh bergaduh kadang-kadang tau betul kan terjah-terjah <terejak> macam tu kan itu pernah balik kampung apa balik kampung malak ah, anak-anak lah semua kan <tere> <tere> ha. Ah, ha. jadi benda ni kena berlapang dah dia kena faham tapi kena faham konsep dia adalah janganlah membuat sesuatu benda yang memberhentikan usaha rugi kita hmm. ha, kita buatlah lepas tu fasabrun jamil sabar tu indah sebab dengan sabar kita tahan sekejap saja dia akan melahirkan usaha-usaha yang lain nanti Masya Allah, Allah. Terima kasih banyak Ustaz hari ini. Walaupun hanya dengan satu nama Allah SWT, Al-Muqsid tu, kita dah belajar macam-macam benda dalam rumah tangga sebenarnya kena ada. Ustaz kan sifat-sifat begini. Dan kita ada soalan banyak, soalan daripada rakan-rakan <tong> kita. Kejap lagi kita akan kongsikan bersama dengan rakan-rakan sebab ada kata uh, sahabat kita, saya bacakan satu ya Ustaz ya. Antara lah rakan kita ni kata uh, Ustaz kata setiap pagi dia lah yang kejut semua-semua. Uh, kan? Setiap subuh, demo Setiap subuh demo yang kejut hari-hari dikatakan. Maknanya mengambil peranan. Mengambil peranan masing-masing. Dan kita ada banyak lagi soalan Ustaz. Antaranya kalau uh, boleh tolong tak Ustaz. Teringin sangat nak tahu dalam konteks rumah tangga. Setiap kita akan diadili di akhirat besok. Adakah orang-orang mm. yang dianiaya hidup orang lain yang menyayangi hidup orang lain telah ditakdirkan untuk berbuat demikian sebab selalu orang kata dah takdir ustaz dah takdir macam mana tu ustaz jawapan lepas seperti mm -mm. speaker pada anda jangka mana-mana teruskan bersama kami di IKIM Inspirasi Inforia Islami. Soalan tadi daripada puan Nurul ustaz kata bagaimana dengan dosa enyaya uh, kalau orang ada orang yang enyaya hidup orang lain telah ditakdirkan mm. untuk berbuat demikian ke ustaz sebab biasa mereka akan kata dah takdir. Macam mana tu Ustaz? Okay. Uh, dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sebut bahawa waja'alnakum najdain. Kamu kami uh, uh, bagi kamu uh, pilihan dua jalan. Uh, takdir ni ada benda yang tak ada benda yang kita tak boleh nak pilih. Contoh eh, contoh. Kematian tak boleh nak pilih. Kan? Okay. Ada orang boleh nak pilih mati tak boleh eh. Okey, kematian sampai masa sampai masa. Bencana bala tak nak pilih kan eh? ada benda yang kita boleh pilih sebagai contoh Saidina Umar radhiyallahu anhu wa arda ketika ada wabak eh satu ketika jadi uh, dia nak keluar daripada negeri Syam orang kata eh kenapa adakah kau lari eh, maknanya kau tak percaya pada takdir tak aku berpindah daripada satu takdir ke satu takdir yang lain Mana? ada benda boleh pilihan okey dalam bat anyai apabila seorang itu menganyai orang lain orang yang menganyayai dia, dia tak boleh cakap. Ni dah tak ada saya, saya anyayai awak. Eh? Ha? Ni tak ada saya tau. Tak boleh. Sebab dia ada pilihan. Ha? dia ada pilihan untuk tidak meneruskan penganiayaan itu. Dia tak boleh kata ini tak ada lah. Sebab tu nasib awak lah yang awak kena anyayai dengan saya. Sebab ni tak ada awak. <laughs> Maksudnya, dia jangan Jangan agama lah, eh. jangan belit agama lah. Hmm. Itu je lah. Eh. Uh, kalau salah minta ampun berat Allah. Cuba baiki diri. Jangan sampai kita ni belit agama. Kita panggil lah. Dah lah, kau hanya orang. Kau salah takdir pula. Uh -huh. Soalannya kau dah kenapa. <laughs> okay. Uh, sebabnya, minta ampun. Ada kesedaran. Baiki diri. Sebab kita memilih untuk jadi demikian. Hmm. Yang kalau kita pilih tu Allah Allah izinkan. Maka kita akan jadi buat macam itu lah ain right? wallahu alam. Hmm. Masya-Allah. Seterusnya kita ada soalan ni Ustaz di WhatsApp Kim. Sahabat kita ni Eddie berusia 39 tahun. Uh, dia kata, hmm. "Ustaz, isteri selalu buat perkara salah uh, dan silap berulang dah, dan uh, perkara salah dan silap, berulang-ulang perkara yang sama sedangkan sahabat kita dah tegur. Macam mana nak buat tu Ustaz?" Okey. Uh, pertama sekali, kita kena faham manusia tak sama. Okay. Dia tak sebut apa kesalahan itu. Kadang-kadang ada kesalahan di berkaitan agama. Eh. Maknanya agama yang tak arifkan benda itu salah. Kadang-kadang salah itu daripada kita punya kita punya kod etika yang kita letakkan kat isteri. Eh, contoh macam, awak kalau balik kampung jangan lama-lama. Itu kod etika kita yang kita letakkan. Eh, mana kita yang letakkan kat situ. Jadi, oh, oh kau balik lama kan? Eh. Kau ni kau ni salah lah. Ah, maknanya, kita kena faham benda tu. Eh? Maksudnya, apakah kesalahan tak disebut. And, kalau kesan bukan agama dia kena popet-popet mengumpat popet-popet mengumpat sana mengumpat sini maknanya itu memang kena tegur-tegur dan tegurlah hmm. Okay, ada yang kadang-kadang kita punya expectation kita yang letakkan satu expectation kita yang letakkan satu macam satu syarat orang tu baik kena macam gini macam gini macam gini macam gini sebab ada orang jenis dia adalah dia sukakan SOP kena macam gini macam gini macam gini anak mesti kena pergi masjid pergi surau macam gini kalau tak dia anak yang tak bagus Padahal anak dia, anak dia okey, cuma tak pergi surau je kadang-kadang eh. Kan? Jadi terus teru, teru, teru tak bagus, terus detention, terus dia jadi macam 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 stres sebab anak tak pergi surau, maka anak tu tak baik. Padahal anak tu tak berjalan ke sana ke Sentiasa sentiasa dekat rumah, padahal. Kan? Jadi kita tengok, kita tengok keadaan tu, uh, expectation kita ataupun takrifan kita tu. Okey. Kemudian yang kita kena faham adalah ada orang yang memang dia kena berterusan, kena ditegur secara berterusan. Eh, right, maksudnya jenis dia itu adalah orang yang uh, kalau cakap sekali nanti dia akan lupa. Dia dipanggil orang yang detach. Detach. Detach ni detach ni maknanya uh, lepas lepas lah ha, hmm. macam tu. Jadi oh, nasi hari ni <laughs> sedih kan? Right? Lepas tu lagi dua jam dia lupa. <laughs> jenis dia detach. Eh? <laughs> right? selalu. selalu. Ha. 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 jadi itu yang orang Melayu boleh sebutkan. Se Seperti mencurah air di daun keladi kan. Hmm. Dia akan stres. Cuba daun keladi tu kita lenturkan. Mangkuk jadikan ]kan dia bentuk dia. macam mangkuk hmm. kan. Kalau kita tahu jenis dia macam daun, -daun keladi yang macam itu. Memang kita akan stres lah tuang. Tapi kita lenturkan dia. Maka dia dapat menanggung air itu. Masalah. Dan sebenarnya dia lagi cantik daripada yang melekat meresap terus. Jadi lembek kan. Dia lagi cantik. Kalau dia dapat, dia dapat ditanggung air itu. Oh, Masya ha, so Allah. Maknanya, <laughs> ha, so jadi ah, so maknanya, maknanya ada jenis macam itu. Kalau isteri kita jenis macam itu. Selamat apa nama panggil? Good luck lah bang ya. <laughs> Semoga berjaya. Ada pahala. <laughs> Selamat berjaya. Ada pahala. Kita di situ. Dari sudut kita. Diamanahkan. Pada isteri. Yang kita kena tegur. So jangan berhenti menegur. Teruskan bimbing. Mungkin jenis dia lebih 10,000 ribu kali ya. Mungkin 20 ribu kali ya. kita tegur. <laughs> Allah, Allah. Alhamdulillah alhamdulillah aplikasikan dulu 10000 kali mana tahu betul-betul jadi. Ustaz kan masya-Allah. Seterusnya kita dekat Siti ustaz kata suami ni jenis yang nak kena bagi tahu. Kalau nak buat sendiri macam tak ada dapat idea macam tu tapi uh, tapi bila diminta memang alhamdulillah cemerlang. Jadi soalan sahabat kita ni adakah sahabat kita ni memang jenis macam kontrol suami ke sahabat kita ni dan mak mertua pun dah macam nak salah faham dengan suami tu ikut cakap isteri dan kami macam belangkas selalu berkepek sebab suami ni memang macam selalu tunggu idea atau keputusan sahabat kita Kebanyak keputusan selalu selain daripada kerja lah ustaz biasanya suami akan minta nasihat daripada sahabat kita ni macam mana tu ustaz Okey. Uh, cuba uh, cuba kita um, um, saya pernah bahas benda ni dalam emosi 12, 12 emosi ya. Eh? 12 emosi. Okey. Jadi kalau siapa yang baranya uh, uh, fan lama uh, Profesor Rizalah mungkin diingat. Kalau <laughs> tapi kalau tak ingat saya ulang balik ya. Eh? Okey. Emosi 12 ya. Eh? Kita dalam diri kita ni ikut ikut Imam Ghazali, apa bahasa Imam Ghazali, ada 12 emosi. Kan? Kita simpulkan ada 12 emosi dalam dua dimensi dalam dua dimensi eh dalam dua dimensi saya nak tanya uh, Kak Yati sebagai wakil kepada seluruh pendengar sekalian eh <laughs> okey nak tanya Kak Yati kalau kalau ke mana-mana suka tak mengajak orang suka tak ajak orang macam suka. ke mana-mana eh, jomlah. Eh, jomlah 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 suka tak suka sebab so, ada kawan suka kan sebab mm -mm. ada kawan kan suka kan okey soalan keduanya tapi kalau orang ajak Kak Yati Kak Yati suka tak ikut tak hmm tengok keadaan kalau saya tak ada apa-apa saya suka ikut Ha, hmm. Mana tengok keadaan eh hmm. Kalau ada apa-apa mungkin jangan tak ikut lah hmm. eh. Maksudnya maksudnya apa hmm. Dari sudut emosi mengajak Emosi tunjuk-tunjuk Tunjuk mengajak KIT tinggi yeah. Maksudnya DJI T kita tinggi Dia suka mengajak orang Jom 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 Tapi dia sudut diajak Emosi perlu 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 diajak eh Perlu tu perlu pula hmm. Orang ajak kita Sederhana Maknanya tengok keadaan lah beza dengan orang kalau emosi yang perlu Dia perlu ajak tu tinggi mm -hmm. dia perlu mm -hmm. pantang ajak dia akan ikut kan oh. right? mm -hmm. ah dia beza dia ada orang yang suka mengajak tapi diajak dia takkan ikut itu maknanya emosi perlu dia rendah ah dia tunjuk suka dia tunjuk tinggi dia suka mengajak jomlah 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 tapi orang ajak dia belum tentu dia pergi akan okay, itu jenis orang okey balik pada soalan kakak ini ada orang yang Okey, dia tunjuk tunjuk kontrol eh. Tunjuk tunjuk kontrol ni maksudnya suka bagi direction, bagi banyak idea. Okay, kita buat macam ni, kita buat macam ni, kita buat macam ni, kita banyak jenis dia macam tu tau. Itu ilmu, emosi tunjuk kontrol dia panggil. Tunjuk kontrol ni maknanya tunjuk, uh, tunjuk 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 suka bagi direction lah. Hmm. Uh -huh. Dari sudut perlu pula ada orang yang dia perlu kontrol. Emosi perlu kontrol dia tinggi. Dia bukan dia jenis macam tu dia suka kalau bantu benda eh macam mana nak buat eh dia perlu direction daripada orang kontrol di sini bukan negatif tau dia perlu perlukan direction daripada orang untuk memastikan keputusan tu betul ke tak, ataupun untuk dapatkan idea ada jenis orang macam tu tau ha, ada orang yang perlu kontrol rendah perlu kontrol rendah maknanya dia tak suka direction daripada orang hmm. saya tahulah pekerja saya dia tak tak suka dia tak suka dapat direction ada orang yang perlu direction dia suka direction Ha, jadi pada saya dalam kupasan begini, suami suami uh, puan tadi, dia punya emosi perlu kontrol dia tinggi. Jadi maknanya, dia bukan saja daripada isteri tu, siapa-siapa pun. Kalau ke office pun dia suka dapat dapat direction daripada orang. Ha, dia dapat direction. Apa nak buat eh? Dia dapat direction. Dia suka jenis dia. Mana jenis emosi orang yang berbeza. Dan memang, kalau kita tak faham mengenai perbahasan emosi 12 ni, kita akan mudah salah fahamlah. lah. Ha, maka mak akan cakap apalah anak aku kena kontrol. Tapi tak sebenarnya anak dia yang bagilah direction, bagilah direction. Anak dia sendiri yang perlukan begitu. Hmm. Eh? Ha? Allah Alam. Hmm. Masya Allah. Seterusnya Ustaz, kita ada sahabat kita yang tanya soalan. Kata bagaimana kalau dalam situasi suami yang suka curang, adakah itu satu sifat ketagihan sebenarnya Ustaz? Okey. Dalam diri manusia ni, dalam diri manusia, um, dia ada dipanggil mazmumah badan. Hmm mazmumah badan mazmumah badan ni inborn inborn dia bukan dibina dengan emosi tak inborn okey ada orang yang emos mazmumah mazmumah ni kelemahan eh dalam masyarakat mazmumah badan dia ada orang mazmumah badan dia adalah uh, pujian mm -hmm. maknanya dia dia suka dapat pujian kalau tak dapat pujian dia maknanya dia dia akan lah. kan eh? ada orang mazmumah badan dia kadang-kadang kadang amanah dia tak boleh nak diamalkan benda. Dia, dia akan terpakai dululah. Kan? Ha, dia akan ha, mana apa badan dia. Ada orang mazumah badan dia boros. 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 Dia ada duit pun dia boros. Dia tak ada duit pun dia boros Allah tau. Allah Allah. ya. Ada orang jenis macam tu. Ada orang jenis jenis badan dia adalah uh, uh, apa nama uh, rala Suka berhutang. Ha, Kak Aiti mana jumpa tak? Ada orang suka berhutang. Padahal dia tak ada apa-apa pun. Tapi suka berhutang jenis badan dia jenis macam tu suka berhutang. Dan ada orang yang semua badan dia adalah perempuan. Kan? Uh -huh. Jadi kalau suami kita mazmuah badan dia memang perempuan, memang kena ingatkan kan. Sehebat mana dia pun, dia duduk tepi mazmumah dia, dia akan tumbang. Uh -huh. Siapa pun dia. Kita pernah dengar kisah um, imam ditangkap khalwat. Kan? Kita pernah dengar kisah uh, hakim Mahkamah Syariah ditangkap khalwat. Bukan hakim itu, bukan ustaz itu, bukan imam itu. Orang lain pun banyak lagi. Tapi kebetulan mazmumah badan dia macam tu. Sehebat mana dia, dia duduk tepi mazmumah itu, dia mesti akan tombang. Lepas tu kita kena tahu mazmumah kita. Kalau mazmumah kita boros, kita jangan pegang duit banyak-banyak. Kalau mazmumah kita amanah, jangan ambil amanah. Kalau mazmumah kita tu perempuan, jangan duduk tepi-tepi itu. Mesti tombang punya. Jadi so, kita, kita tahu, kena tahu mazmumah kita tu. Jadi balik pada pada suami tu, suami tu ada orang eh kita kita pernah jumpa. Saya pernah saya pernah jumpa. Ustaz, suami saya ustaz 20 tahun kahwin, 24 kali buat hal ustaz. Kan? Ratio dia At least tahun sekali buat hal. Dengan PA, dengan budak office, dengan budak apa nama dekat apa nama kedai dengan budak tol. jumpalah ustaz ya. Budak tol. Bayar tol hari-hari rumah pun boleh berkenan. Sebab mazmumah badan dia adalah perempuan. Tapi kalau bukan, mazmumah badan bukan perempuan, mana bak itu insyaAllah lah. Dia hmm. tak rusing, Dia takkan, takkan, dia takkan jatuh dengan bak itu. Hmm. Maknanya kena Allah tegur lah Ustaz. Kena tegur. Kena ingatkan selalu. Kena tegur, kena ingatkan. Kalau kita tahu mazmumah badan dia itu apa. Hmm. Dan kita pun kena kenal mazmumah badan kita apa. Kita mazmumah kita ni, mazmumah badan tak banyak. Tiga, dua, tiga benda je. Okay. Kita, kita kena tahu. Hmm. Baik, baik. Wallahualam. Seterusnya ni saya kira soalan terakhir ustaz. Masa berjalan dengan hmm. sangat pantas. Sahabat kita ni seorang mualaf, dah baru setahun masuk Islam dengan arwah isteri serta anak-anak sekali. Soalannya, macam mana nak buang hati berdendam? Kerana arwah isteri meninggal disihir. Sampai sekarang tak dapat nak menerima kematian isteri sebab bagi sahabat saya, sahabat kita ni, arwah isteri tak pernah jahat dengan orang lain. Jadi kenapa Allah izinkan dia disihir macam tu ustaz? Macam mana ustaz? Okey. Jadi apa yang perlu apa yang diaturkan dalam hidup kita? Ni, ni adalah kita tak nampak apa hikmah dia. Barangkali Allah Subhanahu Wa Taala menyayangi isteri kita kan kalau mungkin uh, dia duduk di kalangan mungkin eh mungkin eh uh, orang Islam yang tidak berakhlak Islam dahlah kita baru masuk Islam kan. Uh -huh. Takut kita, kebetulan lingkungan kita tu orang-orang yang teruk maka kita takut kita menyalahkan Islam. Padahal itu orang Islam. Islam dan orang Islam berbeza kan Orang Islam sebab kerana banyak ada kelemahan-kelemahan dia Islam tu sendiri ajaran yang membawa ke arah kebaikan keselamatan takut mungkin akhirnya hati dia pandang Islam tu tak bagus jadi Allah pilih dia untuk Allah selamatkan iman dia alhamdulillah Allah jemput awal dia kan jadi semua ada hikmah dia abi tu kenapa tak kita kenapa tak dia adalah tugasan yang Allah nak bagi kepada kita tu kan sebab hidup kita ni semua dengan tugasan kalau besok tugasan kita dah habis maka Allah akan jemput kita pulang adalah benda Allah nak, nak untuk kita buat. Jadi nasihat saya uh, kepada abang yang mualaf, sabar, sabar semua benda ada hikmah. Uh, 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 tingkatkan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ilmu tauhid. Sebab tidak bergerak satu benda illa ma kataballahu lana. Maksud apa yang telah Allah tetapkan kepada kita tu. Kan uh, kalau Allah Allah tetapkan kepada kita kebaikan Daripada timur dan barat orang nak menghalang dia, orang takkan mampu menghalang dia. Tapi kalau Allah Subhanahu taala telah menuliskan uh, ada kemudaratan yang Allah akan uji kita, berhimpun orang timur dan barat untuk mempersembahkan me, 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 menghalang dia pun tak akan mampu untuk menghalang kemudaratan itu. Aja uh, kita kena minta takdir-takdir yang baik dari Allah Subhanahu wa dan juga kita kena faham setiap benda tu la yusibana illa ma kataballahu lana tidak akan menimpa kita melainkan apa yang telah takdirkan kepada kita wallahu alam Allah, Masya Allah. Allah itu hmm. adil hari ini nama Allah al-muqsid Allah beri tepat pada masanya sangat harmoni dalam kehidupan kita masyaallah kita sampai ke hujung ustaz mungkin ada sedikit kesimpulan hmm. untuk sama-sama kita ibu bapa kak kak tuan-tuan sebagai kesimpulan dia Allah al-muqsid Allah yang akan mengadili kita Allah suruh kita banyak membuat amalan cuba kita kena faham ada amalan yang akan melahirkan amalan ada amalan yang akan memberhentikan amalan. And, uh, kalau istilah dalam uh, ahli psikologi itu dipanggil uh, amalan yang melahirkan amalan create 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 kena create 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 benda yang mengcreatekan amalan. Dan ada benda yang uh, create anti create. Anti creation. Eh? Maksudnya ada amalan yang akan stop ke amalan-amalan yang lain. Uh, untuk itu kita kena faham benda-benda negatif dia akan stopkan amalan-amalan yang lain. So baikki diri Kan? sentiasa positif dalam diri hidup dan diri kita, dalam hidup kita sentiasa nak bergaul dengan orang positif sentiasa untuk terus minta Allah uh, kurniakan kita dan bimbing kita ke arah lebih positif insyaAllah. Alhamdulillah, terima kasih hmm. banyak Ustaz untuk perkongsian ilmu pada hari ini sampai kita bertemu lagi minggu hadapan insyaAllah Ustaz. InsyaAllah Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh